Calon SPM 2020 pastinya diingati dalam lembaran sejarah negara apabila menduduki peperiksaan dalam norma baharu ketika negara masih dalam pandemik COVID-19. Dilaksana mengikut prosedur operasi standard SOP ketat, kesemua calon merupakan kumpulan pelajar yang telah mengikuti sesi kelas SPM tahunan terpanjang iaitu hampir 14 bulan. Di Johor melibatkan 49,472 calon SPM. Tinjauan di Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Sultan Ibrahim Johor Bahru mendapati 175 calon menduduki peperiksaan dalam pembudayaan norma baharu. Kesemua mereka perlu menjalani pemeriksaan suhu badan selain memakai pelitup muka sepanjang tempoh menduduki peperiksaan. Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah juga mengambil inisiatif membiayai kos makan dan minum calon SPM. 13,464 calon SPM di Melaka menduduki peperiksaan ini. Jabatan Pendidikan Negeri memaklumkan daripada angka itu, kira-kira 11,000 calon dari Sekolah Menengah Kebangsaan, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama, Sekolah Agama Bantuan Kerajaan, Sekolah Berasrama Penuh dan Sekolah Menengah Teknik. Selebihnya melibatkan calon Maktab Rendah Sains Mara, Sekolah Menengah Agama Negeri, calon swasta dan calon berdaftar. Begitu pula di Perak melibatkan 33,079 calon SPM. Pengarah Pendidikan Negeri Muhammad Suhaimi Muhammad Ali berkata, daripada angka itu 31,676 merupakan calon sekolah, manakala 1,403 lagi merupakan calon persendirian. 327 pusat peperiksaan dibuka dengan 293 daripadanya adalah pusat sekolah, manakala 34 lagi merupakan pusat persendirian. Di Kedah, seramai 29,936 calon mengambil SPM di 263 pusat peperiksaan. Exco Kedah Dato' Najmi Ahmad berkata, ia melibatkan 26,022 calon sekolah kerajaan, sekolah bantuan kerajaan dan sekolah agama bantuan kerajaan serta calon sekolah di bawah agensi kerajaan selain Kementerian Pendidikan, 931 orang. Di samping itu, 1,335 calon sekolah menengah agama rakyat, 478 calon sekolah menengah agama negeri, 171 calon sekolah swasta yang berdaftar dengan KPM dan 999 calon persendirian. Di Perlis, ramai 3,954 calon mengambil SPM di 35 pusat peperiksaan. Kesemua mereka merupakan 3,794 calon di 34 sekolah kerajaan, manakala 160 calon lagi dari sebuah sekolah swasta serta calon persendirian.